Nabi SAW masuk dalam peristiwa Fathul Mekah. Waktu itu Nabi masuk dengan 10 ke 12 ribu orang tentera Islam. Orang Mekah lari bertempiaran, takut dibunuh. Ringkas cerita, Rasulullah himpunkan balik orang musyrikin yang pernah menyakiti Rasulullah, yang pernah baling batu, yang pernah fitnah, sakitilah. Nabi himpun dan Nabi kata pada mereka, agak-agak kalian, apa yang aku akan lakukan kepada kalian pada hari ini? Semua tunduk dan menangis, gerun, takut dibunuh. Dia kata, ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wahai Muhammad, engkau kan baik, engkau kan suka maafkan. Depa cuba nak, bahasa kita nak bagi Nabi maaf lah, cuba nak pujuk lah bagi Nabi SAW. Nabi senyum saja. Dan mereka takut Nabi balas. Waktu tu Nabi sebut, antum tulaqa, kalian semua dibebaskan, pergilah baliklah, kata Rasulullah SAW. Sepatutnya kalau orang biasa nak bagi orang respect buat apa? Siap kamu pergi masuk penjara sana, itulah tak hormat aku sangat. Sekarang baru tahu siapa aku. Waktu aku tak ada jawatan, kamu buat macam-macam. Waktu aku ada jawatan, siap kamu semua yang pernah lawan aku. Setengah orang dia angkat diri dia sebab nak orang respect dia. Rasulullah tak angkat macam tu. Apa Rasulullah buat? Saya maafkan kamu semua, kamu dibebaskan, tak dipenjarakan, tak dihukum, tak ada masalah apa-apalah. Akhlak yang lemah lembut dan maaf, itulah akhlak agung Rasulullah. Menyebabkan mereka masuk Islam. Masuk Islam pula, ikut Rasulullah pula. Kadang-kadang lembut, maafkan, tolak ansur, kita nampak macam orang ni kalah, tapi hakikatnya dia lah orang yang menang. Kerana orang yang menang lah orang yang ada akhlak, orang yang kalah adalah orang yang buruk akhlak. Kawan kita maki kita, kita tak lawan balik, tak balas, kita menang, bukan kita kalah. Allah SWT. Contoh, ada seorang makcik main fitnah ke, kata celah kita, seorang kak ke seorang abang ke, kita tak jawab. Kawan kata jawab, maki balik, cari perkataan apa nak cakap. Kita kata saya biarkan dia, maafkan saja. Nampak macam kita kalah. Mengalah itu bukan kalah. Mengalah tu akhlak yang besar, yang mulia, yang menyebabkan kita akan dimenangkan oleh Allah SWT. Sebab orang yang kadang-kadang lah dia tak bela diri dia, Allah bela dia. Itu berlaku pada diri Nabi SAW juga dan para sahabat. Rasulullah ni waktu dicela, Nabi tak balas, mengalah. Nabi lebih kepada memaafkan saja. Tapi Allah yang turunkan ayat mengutuk sekeras-kerasnya bagi orang yang mengutuk Nabi SAW. Kadang-kadang kita tak bela diri kita, tapi Allah bela kita. Itu kemenangan. Kerana kemenangan itu milik orang yang dibela oleh Allah, bukan orang yang menang dalam berhujah ataupun berkata-kata. Ada hadis Rasulullah, hadis sahih, Imam Bukhari meriwayatkan, kata salah, barang siapa yang dia itu tidak membela diri dia sedangkan dia dituduh tidak benar, Allah SWT, Nabi SAW bersabda, banallahu baitin banallahu lahu Allah membina baginya satu rumah dalam syurga. Maksudnya siapa yang dia tak bela diri dia, walaupun dia betul, dia kata aku serahlah pada Allah, biarlah dia nak kata apa, Allah menangkan dia dengan masukkan dia dalam syurga. Dan ada satu rumah dalam syurga nanti. Rumah dalam syurga bukan macam rumah di sini. Rumah dalam syurga lebih indah daripada istana yang ada di dunia ni. Istana itu mungkin baru macam, dia panggil apa, 1% ataupun lebih kurang daripada rumah dalam syurga. Cantik yang dalam syurga ni, Tapi boleh tak kita bela diri kita? Boleh. Cuma ada waktu tak payah bela, ada waktu kena bela. Rasulullah ada waktu Rasulullah cakap ini fitnah, Nabi cakap, Nabi bela diri Nabi. Ada waktu Nabi diam. Maka Allah yang turunkan pembelaan untuk Nabi SAW. Ikut keadaan. Bukanlah tak bela semua, bela juga. Perlu juga berhujah. Kadang kita ni tak seperti yang dianggap. Tapi ada waktu-waktu yang kita
kena buat, tak payah layan. Serah itulah kita menang dan Allah bantu kita, dan fitnah itu akan terpadam. Macam tu Okey, jadi maka kita bahas tentang akhlak dan adab. Kepenting bagi kita akhlak-akhlak dan adab ini yang khususnya dalam kehidupan seharian kita. Bagaimana adab kita dengan keluarga kita, bagaimana adab kita sesama kita. Contohilah Nabi Muhammad dan ambillah daripada diri Nabi Muhammad itu sumber akhlak. Contoh terbaik Allah SWT. Zaman ni sebab apa akhlak jadi rosak? Sebab kita disajikan dengan akhlak-akhlak yang buruk, akhirnya kita tertiru akhlak buruk. Zaman Rasulullah, macam mana boleh sahabat ni akhlak baik sangat tu? Disajikan, mereka menyaksikan di depan mata mereka akhlak agung. Sebab manusia ini mudah terpengaruh dengan apa yang dia tengok. Kita tengok drama, TV ke, kita baca Facebook isu semasa ke, tentang rumah tangga ke apa semua ke, banyak yang buruk, bukan banyak yang baik. Ada grup-grup dalam Facebook ni, grup isteri-isteri meluahkan perasaan. Saya tak masuk dalam grup tu, tapi orang bagi tahu ada. Betul ke ada? Tak ada Tak ada maksudnya semua kak-kak kita ni, muslimat kita semua masya-Allah wanita yang salihah. Semua mengadu pada Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah tengah malam Ya Allah, suamiku malas ya Allah. Ya Allah, suamiku ini mengadu pada Allah masya-Allah. Ada Facebook macam tu luah. Korang nak tahu tak suamiku macam ni? Korang ini problem. Allah SWT. Kita ni Facebook ni, media sosial ni jangan jadi tempat luah perasaan semua situ. Saya pernah kongsi tentang perkara ni. Oh, orang share Masya Allah. Nelofa pun share juga. Masya Allah, tak pernah jumpa dia pun. Masya Allah, Alhamdulillah. Terima kasih lah kalau hati-hati share kita punya kuliah. Jadi media sosial bukan tempat meluahkan perasaan. Kita pernah kaji lah tentang orang Yahudi. Yahudi ni dia ada dinding tembok di Palestin sana. Itulah tembok mengadu dan meluahkan perasaan. Bila kita tengok dinding di Palestin ni di belah Israel, mungkin ada di kalangan muslimah kita atau muslimin yang pernah pergi ke Israel ataupun Palestin, dia berkenaan dengan pergi Palestin ni khilaf ulama. Perbezaan di kalangan para ulama tentang boleh pergi ataupun tidak. Sebab bila kita pergi Palestin, kita dikira seolah macam mengiktiraf Israel, dan memang kita kena cop, memang masuk Israel dulu. Memang Israel pun yang menguasai. Israel lah tu semua tu. Okay, jadi ada yang mengatakan tak payah pilah, tapi ada ulama-ulama yang menganjurkan kena pergi. Seperti pandangan Syekh Ali Jumaah, mantan mufti Mesir. Dia kata kalau kita tak pergi Palestin, jumpa orang Palestin, dikira umat Islam tak peduli dengan tanah Palestin. Dia pergi gampar lah, kami pergi lagi kira kami masuk Israel lah. Lah ni Israel tu tak tepi, memang kena lalu tak apa. Tapi yang penting tunjuk umat Islam sayang bumi ini. Kami mai ziarah. Ini bumi Nabi kami Isra Mi'raj. Ini bumi para rasul, para anbiya, Nabi Sulaiman dan sebagainya. Kami cinta nabi-nabi ni. Kami datang kerana dia adalah salah satu tanah dan bumi yang Nabi sebut. Kalau kamu nak musafir 3 masjid. Masjidil Haram, Masjid aku itu Masjid Nabawi, Masjidil Aqsa. 3 tempat ni Dajjal tadi masuk. Pi. Itu kalau nak pakai pandangan pi. Kalau pakai pandangan kata tak payah pi lagi lah, ikutlah masing-masing kan. Kita tak keras, tak menekan untuk kita ikut mana pandangan. Tak apalah. Yang penting ada duit, boleh pi. Okey. Jadi Allah SWT Muhammad berkenaan dengan Allah SWT Muhammad akhlak dan adab. Kita disajikan. Okey, kita tentang Facebook tadi. Dinding tu depa tulis surat luahan problem sedik kat dinding tu, luahkan situ. Itu cara orang Yahudi. Maka Facebook ini dia ke arah situ. Bukanlah kita luah tu kita niat ikut Yahudi punya cara agama dia, tapi jangan sampai kita macam terikut, dia panggil. Tak mau ikut tapi terikut. Ini benar sabdaan Nabi SAW. Nabi bersabda apa? Sungguh kalian akan ikut
umat sebelum kalian. Siapa? Yahudi dan Nasrani. Shibran bi shibrin, dhira'an bi dhira'in. Sejengkai demi sejengkai, sehasta demi sehasta. Sehasta panjang ni, kamu ikut. Mula-mula ikut sikit-sikit Yahudi, Israel ataupun Nasrani. Lama-lama ikut makin banyak ikut dia. Contohi dia. Sampai mereka masuk dalam lubang bewak pun kalian akan ikut masuk sekali. Itu hadis Nabi SAW.